calama. Kerala kami itu, tapi itu nafkah yang kita ini, jahil itu kita. Tahu ni sih. Patro asyik kadang kadang ni mahu dekat. Patro asyik kadang kadang ni naik pernah. Oh yeah, come on, Nancy. Swim, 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 swim the jet ski. Yep, good. I jump jet ski. I'm okay. Good. Fantastic. Tiene que dar la cara.